Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Dalam video kali ini, kita akan bincangkan latihan sumatif 4, buku teks tingkatan 2 Sains KSSM, muka surat 90 hingga 92. Soalan pertama, berikut adalah antara penyakit yang direkodkan di Malaysia. Ini antara penyakit-penyakitnya: diabetes, kencing tikus, selesema, zika, campak, kolera, hipertensi, kanser, serangan jantung dan juga panau. Soalan A, kelaskan penyakit-penyakit di atas kepada dua kumpulan berdasarkan ciri sepunya. Okey, di sini ada kumpulan pertama dan kumpulan kedua. Cikgu letakkan diabetes, hipertensi, serangan jantung dan juga kanser di dalam kumpulan pertama. Kumpulan kedua, selesema, campak, kencing tikus, zika, kolera dan panau. Soalan B, nyatakan ciri yang anda gunakan untuk membuat pengelasan di 1A. Jadi, cirinya ialah penyakit tidak berjangkit dan penyakit berjangkit. Soalan C, berdasarkan senarai penyakit di atas, nyatakan satu penyakit yang disebabkan oleh setiap faktor yang berikut. Untuk kulat, penyakitnya ialah panau, bakteria Leptospira, kencing tikus, virus influenza, selesema dan tabiat makan tidak sihat. Penyakitnya ialah diabetes atau hipertensi, darah tinggi atau serangan jantung. Soalan D, penyakit yang manakah termasuk dalam program imunisasi bayi dan kanak-kanak? Jawapannya ialah campak. Sekarang kita akan lihat soalan yang kedua. Demam denggi berdarah merupakan penyakit berjangkit yang boleh membawa maut. A, namakan patogen dan vektor bagi penyakit ini. Patogennya ialah virus denggi dan vektornya ialah nyamuk Aedes. Soalan B, berikan satu contoh penyakit lain yang disebarkan menerusi vektor yang sama dengan demam denggi berdarah. Jawapannya ialah Zika ataupun Chikungunya. Soalan C, terangkan cara penyakit ini boleh menular. Penyakit demam denggi berdarah menular apabila nyamuk Aedes menggigit dan menghisap darah pesakit yang mengandungi virus denggi. Nyamuk yang dijangkiti ini akan memindahkan virus ini kepada individu lain yang digigitnya. Jadi kat sini pelajar boleh lihat, ini adalah nyamuk Aedes. Okey, di antara simptom-simptom demam denggi ialah sakit otot dan juga sendi, sakit perut dan cirit-birit, demam dan sakit kepala, muntah-muntah dan keluar merah di kulit. Soalan yang ketiga, gambar foto 1 menunjukkan sebuah tong sampah di sebuah taman perumahan. Ramalkan kesan yang akan berlaku kepada orang awam jika keadaan ini berlarutan. Berikan alasan anda. Ini adalah sampah di sebuah taman perumahan. Okey, selain berbau busuk, keadaan sampah yang terdedah menyebabkan kehadiran limpas, lalat dan juga tikus. Haiwan-haiwan ini mungkin menjadi vektor bagi penyakit seperti kolera, demam kepialu dan penyakit kencing tikus. Okey, ini ialah lipas yang boleh menjadi vektor kepada penyakit-penyakit seperti demam kepialu. Ini pula adalah lalat. Okey, menjadi vektor kepada penyakit kolera. Ini ialah tikus yang boleh menyebabkan penyakit kencing tikus. Sekarang kita akan jawab soalan yang keempat. Rajah 1 menunjukkan graf kepekatan antibodi dalam darah dalam tempoh 40 hari. Berdasarkan graf tersebut, jawab soalan-soalan yang berikut. Okey, pelajar boleh lihat ini adalah graf kepekatan antibodi dalam darah melawan masa dalam hari. Soalan A, terangkan tindak balas badan melawan jangkitan virus A. Okey, ini badan kita terdedah kepada virus A. Jadi jawapannya ialah
tindak balas badan untuk melawan jangkitan virus adalah dengan merembes antibodi ke dalam darah untuk membunuh bakteria. Soalan B, berapakah masa yang diambil oleh badan untuk membina antibodi untuk mencapai aras keimunan selepas mendapat jangkitan? Okey, pelajar boleh lihat di sini. Okey, ini kita terdedah kepada virus A dan kepekatan antibodi meningkat dekat sini dalam graf ni boleh nampak, iaitu lebih kurang 16 hingga 17 hari selepas jangkitan. Okey, ni 15 lebih kurang 16. Okey, semakin meningkat masa ni badan membina antibodi. Okey, pelajar boleh lihat kepekatan antibodi dalam darah semakin meningkat, meningkat dan meningkat, dan ini adalah aras keimunan. Okey, di mana badan berupaya melawan penyakit tersebut dan nampak dia turun semula. Jadi pada hari keberapa aras keimunan dicapai? Okey, pelajar boleh lihat sini graf. Okey, dan boleh buat satu garisan ke bawah. Lebih kurang pada hari ke-22 hingga ke-23, okey, aras keimunan telah pun dicapai. C, berikan satu sebab aras antibodi menurun selepas mencapai aras keimunan. Okey, jawapannya, virus telah dibunuh dan badan mendapat keimunan terhadap penyakit tersebut. Soalan yang kelima, manusia bertuah kerana mempunyai dua jenis mekanisme pertahanan badan, iaitu mekanisme pertahanan spesifik dan mekanisme pertahanan tidak spesifik. Soalan A, terangkan perbandingan antara mekanisme pertahanan spesifik dengan mekanisme pertahanan tidak spesifik. Jawapannya, persamaan, kedua-dua mekanisme berfungsi untuk mencegah jangkitan penyakit. Dan perbezaannya ialah mekanisme pertahanan spesifik menyerang patogen tertentu secara khusus, manakala mekanisme pertahanan tidak spesifik menyerang patogen secara menyeluruh. Okey, di sini pelajar boleh lihat, ini adalah patogen dan ini adalah antibodi. Soalan B, perihalkan benteng pertahanan bagi yang pertama, mekanisme pertahanan spesifik. Ini adalah rajah yang pelajar boleh rujuk dalam buku teks muka surat 82 dan 83. Okey, pelajar boleh nampak ini mekanisme pertahanan spesifik, iaitu mekanisme pertahanan tidak spesifik. Jadi untuk mekanisme pertahanan spesifik, jawapannya ialah patogen dibunuh oleh antibodi yang dihasilkan oleh sel darah putih. Yang kedua, mekanisme pertahanan tidak spesifik. Jawapannya, kemasukan patogen dihalang oleh kulit dan membran mukus, manakala patogen yang berjaya masuk dimusnahkan menggunakan operasi fagositosis. Sekarang kita akan lengkapkan jadual di bawah dengan menyatakan jenis keimunan bagi setiap kes. Yang pertama, Amin tidak lagi dijangkiti penyakit campak kerana pernah dijangkiti penyakit itu semasa umurnya 7 tahun. Jawapannya ialah keimunan aktif semula jadi. Yang kedua, Kelvin tidak dijangkiti penyakit hepatitis B kerana Kelvin telah mendapat imunisasi penyakit tersebut. Jenis keimunannya ialah keimunan aktif buatan. Yang ketiga, bayi itu mendapat antibodi daripada susu ibunya. Jenis keimunan ialah keimunan pasif semula jadi. Soalan keempat, pesakit batuk kering itu disuntik dengan antibodi yang diambil daripada seorang individu yang imun kepada penyakit batuk kering. Jawapannya ialah keimunan pasif buatan. Soalan yang keenam, andaikan anda seorang saintis, anda bertanggungjawab untuk menyiasat kes wabak penyakit berjangkit yang menular di sebuah pekan kecil. Wabak tersebut telah menyebabkan 3 kes kematian dan 10 orang lagi telah menunjukkan simptom dijangkiti penyakit tersebut. Soalan A, apakah langkah berjaga-jaga
yang patut dilakukan sebelum anda melakukan ujian makmal untuk menyiasat punca wabak tersebut? Jawapannya ialah memutuskan transmisi jangkitan melalui pengesanan kes secara aktif dan pasif seperti memberi rawatan awal kepada pesakit dan mengasingkan pesakit dengan orang lain. Soalan B, senaraikan beberapa soalan yang boleh diajukan kepada mangsa-mangsa yang telah dijangkiti penyakit tersebut untuk membantu anda dalam penyiasatan ini. Soalan yang pertama adalah, apakah aktiviti-aktiviti yang anda lakukan dalam tempoh 2 minggu sebelum dijangkiti penyakit? Soalan yang kedua, adakah anda memasuki hutan atau mandi di air terjun sebelum sakit? Soalan C ialah, apakah langkah-langkah yang boleh dicadangkan kepada penduduk di pekan tersebut untuk melindungi penduduk yang belum dijangkiti? Langkah-langkah yang boleh diambil ialah, yang pertama, elakkan pertemuan dengan pesakit. Yang kedua, amalkan langkah-langkah keselamatan apabila bertemu dengan pesakit seperti memakai penutup mulut dan juga hidung. Yang ketiga, tingkatkan tahap kebersihan diri, rumah dan persekitaran. Yang keempat, lakukan langkah-langkah kawalan vektor. Soalan D, pihak hospital telah memutuskan untuk melakukan kuarantin terhadap pesakit yang telah mendapat jangkitan. Wajarkan keputusan hospital tersebut. Jawapannya, langkah kuarantin ke atas pesakit wajar dilakukan untuk mengelakkan orang ramai berhubung secara langsung dengan pesakit. Ini adalah disebabkan pemindahan bakteria atau virus boleh berlaku menerusi udara, air, vektor dan juga sentuhan. Sekarang kita akan jawab soalan mastery kebat 4. Seorang peladang membeli 3 ekor ayam dan meletakkannya di dalam reban bersama-sama dengan 15 ekor ayam yang lain. Selepas 2 hari, peladang tersebut mendapati 3 ekor ayam yang baru dimasukkannya dijangkiti penyakit. Beberapa hari kemudian, 4 ekor ayam yang lain turut dijangkiti. Peladang tersebut memanggil seorang doktor veterina untuk membantunya dan memberitahu tentang pembelian 3 ekor ayam yang baru dan penukaran jenis makanan ayam yang dilakukan sehari sebelum dia mendapati ayamnya sakit. Soalan A, cadangkan 2 inferensi tentang ayam yang dijangkiti penyakit itu. Inferensi yang pertama, makanan baharu itu telah menyebabkan penyakit. Inferensi kedua, ayam yang baru dimasukkan telah menyebarkan penyakit yang dijangkitinya. Soalan B, jika anda menjadi doktor veterina tersebut, bagaimanakah anda boleh membantu peladang itu untuk menyelesaikan masalahnya? Terangkan reka bentuk ujian anda. Kita lihat hipotesis yang pertama dahulu. Jika makanan baharu itu telah menyebabkan penyakit, maka ayam-ayam akan sembuh selepas diberikan makanan asal. Menguji hipotesis 1, asingkan ayam yang sakit ke dalam reban yang berasingan. Berikan makanan asal kepada semua ayam. Perhatikan keadaan semua ayam selepas seminggu. Jika ayam masih sakit, maka hipotesis 1 tidak disokong. Sekarang kita akan lihat hipotesis 2. Jika ayam yang baharu telah menyebarkan penyakit, maka ujian makmal terhadap darah atau najis ayam boleh membuktikannya. Menguji hipotesis 2, lakukan ujian makmal terhadap darah atau najis ayam. Jika keputusan menunjukkan kehadiran patogen di dalam darah atau najis ayam, maka hipotesis 2 disokong. Ayam-ayam perlu diberi suntikan antibiotik sebagai rawatan. Cikgu harap semua pelajar telah memfaham latihan sumatif 4 dan mastery kebab 4. Semoga video ini bermanfaat untuk semua. Jumpa lagi. Jutaan terima kasih saya ucapkan kepada semua subscribers. Tidak kira di mana anda berada, teruskan sokongan anda kepada channel saya. Jangan lupa like,
komen, subscribe dan aktifkan notifikasi lonceng agar anda tidak terlepas video terbaru daripada saya. Terima kasih kerana menonton video ini. Terima kasih.